Oh, apa ni tu? Kali lantas kemudian. Selamat morning, selamat malam. Morning, selamat petang. Selamat siang, petang dan malam. Okay, assalamualaikum. Hari ni aku nak cuba tali zero fit ni daripada Seahawk 40 MB. Tengok dia punya kekuatan, balingan dan juga rasa. Macam mana performance dia. Ini kita cuba. Tali memang sedap, lembut, halus walaupun 40 lb. Cek balingan dia pakai SP pedopok. Ok, lembut pergi dengan cantik, dengan cemerlang sekali pergi ya. Okay, jom kita try ujung tu. Allah, tak kena guys. Ui, waduh. Meletup punya mesin aku. Meletup mesin dia. Terbang. Terbang lagi. Zero fit. Terbuka pula track. Track terbuka guys. Aduh.
terbuka pula track. Okay guys, zero fade. Itu dia guys, dia keberadaan di situ. Leon RTD Royal China zero fade. Ya ya, betul-betul ini guni jaring. Oh, cantik sekali guys, color taman daun. Mantap. Tik. Tak kena guys. Tentu kan. Kuning dia ni, kenapa liku? Liku nyambung ni. Apa lagi guys? Apa lagi guys? Rempit. Rempit nombor 2. Koyak mulut ya. Berdentuk mat. Berdentuk mat. Kuat nyatanya. Besar ni mat. Kena mata. Mata mat. Ini besar mat. Sebesar gandum mat. Sebesar guni gandum mat. Wih, apa tu? Sangkut. Dia mandi kaku mat. Masyarakat. Mat, sauk tak ada mat. Semana ni mat? Besar ni tak boleh angkat ni. Bukan. Tuan mat bagi dia letih mat. Mat. Dahsyat mat. Mari sini mat. Kena yakin mah. Kau ada buk tangan aku kau buk. Mat, mari sini mat. Mat, sauk tak ada mat. Aku dah pegang sauk tadi. Lepas itu sauknya entah mana-mana tinggal. Mari sini mat. Mat, berlentuk mat. Mat. Naik ke atas je mat. Alhamdulillah mat. Bertentu mat. Ni saiz baik mat. Ni lain saiz elok mat. Ni tali ni mat. 40 LB. Zero fit. Bukan fit ya. Fit. F-A-D-E. Kosong runtuh. Itu dia mat. Ini dia mat yang kita cari mat. Alhamdulillah mat. Padu lah. Zero fit. Tali zero fit. New model. Kaciri, kaciri pak, sorry ya, kaciri. Itu
Ini 0 feet Soul kali 8 Zion LTD dan juga Royal China baru. Tidak ada dulu. Satu, dua, pulang. Ini mega punya haruan. Haruan mega. Iya. Lemak. Dia murang ikan. Itu dia, guys. Haruan mudah saja. The basic fish. Dia basic. Basic fish. Mantap. Tentum. Lalu aku tu tebor. Tebor, guys. Cucuk-cucuk dalam lubang tu betul-betul tebor, kan. Ya, dia buat. Kecil je. Oh, besar. Berdentung kan. Power, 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 power gila. Besar ni. Mandi aku tengok ni. Mandi lagi kita. Oh. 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 Besar ni. Layan, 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 layan. Ini cuk, sauk tak ada. Wah, pok, guys. Tak boleh angkat, guys. Nak cuba angkat? Oh, boleh. Sekejap aku cuba angkat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh ke angkat? Dahsyat sekali, guys. Alhamdulillah. Boleh angkat apanya? Guys. Waduh amat. Masya-Allah. Besar ni, guys. Ini saya idaman. Mantap, guys. Jadi, guys, ni tali ni. Dekor, tali dekor. Soul Zero Fade. This black color Royal China Zion LTD. Mantap terong. Mantap. Aku nak kejut lah tang.
Besar. Alhamdulillah. Akhirnya dapat bonus laman hitam. Yeah. Cuma nak lari. Dia nak lari kat bangka pokok ni lah. Bahaya. Pokok tu boleh menumbangkan diri dia pada bila-bila masa. Aduh guys, komen daun. Toman daun, daun mempelai. Gugur namanya. Ini dia. Toman daun. Berdebu dia ambil tadi tak kena. Mula-mula. Lepas tu berdebu kena lagi. Baru pantap guys.